sigi. Louis Shelby pulut pugas nama yang segera nak dengarin om. Lari tu beri paling panas si. Ima mani lantai kalau tu dia mesti bani boleh dia tu bawa sahur kalau tu. Apa? Mana tu ni ima si so ima mani lantai bani kan orang ni bani ni pada dia tu kalau tu. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Jangan lupa like, share, dan subscribe.